Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa biastain nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wasohbihi ajma'in. Amma ba'du. Ya semuanya para pegawai Jabatan Kerja Raya Muslim Muslimat yang dirahmati Allah sekalian dalam kuliah zuhur kita pada tengah hari ini saya ingin mengajak tuan-tuan untuk melihat keagungan ciptaan Allah iaitu tentang logam besi ataupun tajuk yang saya buat di sinilah misteri ferrum 57. Ferrum 57 ialah nama saintifik besi selain pada ferrum 56 ferrum 57 ialah satu isotop daripada daripada besi. Dan cukup menarik ialah surah al-hadid yang disebut besi dalam al-Quran terletak dalam surah yang ke-57. Kita mulakan dengan surah yang saya masukkan tadi, surah Al-Hadid ayat yang 25. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Laqad asna rusulana bi laqad asna rusulana bi bayyinati wa anzalna ma huwa kitabul mizan. Wa anzalna ma huwa kitabul mizan yakum an-nasu bi istiqam. Wa anzalna hadid wa anzalna hadid wa anzalna hadid fihi ba'sun wa manakul nas وليم الله بن زر ورسوله بالغيب ان الله قوي عزيز صلى sesungguhnya kami telah menurunkan mengutuskan rasul-rasul kami dengan keterangan Al-Qur'an kitab-kitab dan kami turunkan bersama mereka kitab dan neraca supaya menegakkan keadilan di kalangan manusia dan kami turunkan besi padanya ada kekuatan yang sangat hebat serta manfaat kepada manusia dan supaya Allah mengetahui siapakah yang menolongnya yang menolong rasulnya dengan perkara yang gaib dan Allah Maha perkasa Maha teguh dan surah al-hadid surah ke dalam ayat ini Allah mengatakan bahawa Allah turunkan alkitab dan juga turunkan besi walaupun dalam al tafsir mengatakan wanzan hadid kami turunkan besi ini dalam maksud kami ciptakan besi Walau macam mana pun ada tafsiran yang mengatakan maksud adalah maksud yang hafiah iaitu benar-benar besi diturunkan daripada angkasa. Dan kita lihat besi yang ada dalam muka bumi yang menjadi kekuatan kepada manusia dalam konteks peperangan, dalam konteks kerjaan harian dan sebagai kemudahan kepada manusia dari manakah asalnya besi ini. Pengalaman kita kita temui besi dalam bumi Tetapi beberapa perkara yang harus kita lihat Asal usul besi yang Allah ciptakan sebagai kekuatan ini Besi digunakan dalam teknologi dalam hampir semua teknologi kita Daripada sekerja kecilnya dalam alat perubahan Sampailah ke alat perperangan Besi menjadi komponen utama Dan inilah kekuatan yang Allah sebut Kekuatan yang daripada besi dan saintis cuba mencari daripada manakah asalnya besi ini. Tadi Allah mengatakan wazarat al hadida bab bihi bashada dan kami turunkan besi. Yang dalam besi itu ada kekuatan. Dan sekarang kita lihat bagaimanakah saintis mengkaji asal usul besi. Mereka dapati bahawa besi sangat stabil. Atom besi sangat stabil. 56 25 ataupun 56 26 ini sangat stabil. Dan kekuatan besi ini untuk mencipta sebuah atom besi seluruh tenaga dalam sistem solar kita tidak cukup untuk membentuk satu atom besi maksud dalam konteks ini besi tidak mungkin tercipta di bumi sebab seluruh sistem solar ini tidak mempunyai kekuatan untuk membentuk satu atom besi ini pandangan yang disebut oleh saintis jadi dari manakah datangnya besi ini mereka mengatakan besi datang daripada angkasa dan Allah sebutkan tadi Allah turunkan besi Dan turun ini dalam konteks Allah ciptakan besi Diturunkan daripada langit sebahagian dari tafsir demikian Dan kita lihat Inilah misteri yang cukup ganjil bagi logam besi ini Dan kita lihat Wan Zana Hadidah Wan Zana Hadidah Bihibat Sultan Dan inilah yang sedang dikaji oleh saintis Termasuklah ahli tafsir juga Walaupun mereka mengatakan anzana ini adalah khalaqna tetapi ada sebahagian mereka juga mengatakan bahawa maksudnya lah diturunkan daripada langit. Wan zada hadid di batul syadid wa man Kita lihat dalam peperangan alat peperangan pedang yang digunakan dalam peperangan baju besi dan peralatan logistik peperangan daripada dulu sampai sekarang ini besi adalah kepada utama dan ini saya ingin um, berkongsi tuan-tuan pedang yang digunakan oleh tentera Islam khususnya oleh tentera Abu Ayub ataupun um, yang membuka um, yang dipunyai oleh pemimpin Islam iaitu Salahuddin Al-Yubi inilah pedang yang sangat istimewa pedang ini dapat me menebas pedang lain, putus dulu baju besi juga boleh dirobek dengan pedang yang sangat istimewa ini dan inilah kekuatan yang digunakan oleh tentera Islam dalam membuka Al-Qudus ataupun Baitul Maqdis masa dulu. Kita lihat bagaimanakah peperangan di antara tentera salib dengan tentera Islam dalam pembukaan Al-Qudus. Cukup menarik dan kita lihat kekuatan Islam ialah pedang yang tidak pernah ada tara ini. Pedang ini cuba dikaji oleh saintis moden hari ini mereka ingin melihat komponen besi yang digunakan oleh peperangan dalam pembukaan Yerusalem atau pembukaan Batu Maqdis. Dan cukup menarik, mereka mengatakan besi ini dipanggil Damascus. Besi Damascus. Sebenarnya bukan Damascus, Dim Marcus. ialah besi yang sangat istimewa. Dan juga dilihat dalam konteks hari ini, kita dapat tiba bahawa inilah teknologi yang kita panggil sekarang sebagai nanoteknologi. Bagaimanakah pedang yang dicipta seribu tahun lepas Menggunakan carbon nanotubes Yang hanya hari ini Saintis hanya mengetahui hari ini Dan inilah pedang yang digunakan oleh tentera Islam Khususnya oleh Panglima Saladin Al-Yubi Dan pedang ini dapat Menebas pedang tentera salib Putus tiga, putus dua Dan kekuatan Islam Ialah disebabkan oleh teknologi yang tidak ada tarah ini Sekiranya kita mengatakan Neno Terajih hanya diketahui pada akhir ini Bagaimanakah pedang yang digunakan oleh tuan Islam Mempunyai teknologi yang terkini Sedangkan Neno, kata Neno pun hanya kita kenal dalam, dalam tahun kurun yang ke-20 ini Dan inilah yang sangat dikagumi Pedang ini sangat kecil, ringan dan sangat kuat Itulah kekuatan Islam Dan pedang ini tersimpan Masih dapat kita saksikan Dikaji oleh profesor-profesor yang terlibat dalam konteks ini seorang profesor Jerman cuba mengkaji kembali apa komponen besi yang menjadi kekuatan Islam dalam peperangan selain pada peperangan jihad yang datang daripada iman daripada hati kalbu yang kental. Tuan-tuan puan-puan mari kita lihat dari segi konteks sejarah besi dalam negara kita. Negara kita yang dikenal dalam sejarah Islam sebagai Al-Hind Asyarkiyah. Tanah Melayu ini satu masa dulu dikenal sebagai India Timur. Dan dalam sejarah Islam Dapati bahawa besi terbaik ketika itu Didapati di India Timur Maksudnya daripada alam Melayu Kita lihat dalam pelayanan Arab Seperti Ibnu Al-Qadabazir Abu Zaid Abu Dallah meng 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 Menggambarkan bahawa Besi yang terbaik ialah daripada Timur Yang mereka sebut sebagai India Timur Kalau kita lihat dalam sejarah Islam India Timur ialah tanah Melayu Alam Melayu ini dipanggil India Timur. Yang India sekarang dipanggil India Barat. Apabila kita bertukar nama di sebelah timur, maka yang tinggallah India sekarang. Itu satu masa dulu dipanggil India Barat, sedangkan kita lah India Timur. Besi yang terbaik yang digunakan dalam peperangan ketika itu diambil daripada India Timur dan kita hari ini dapat trace kembali. Kajian kita di Kedah, di bujang hujan umpamanya, kita masih dapat sisa-sisa teknologi yang digunakan oleh tentera Islam satu masa dulu. Dan kita masih dapati dalam kajian ekologi terdapat relau untuk menghancurkan besi di Jenia. Bahkan relau ini ialah istilah untuk menghancurkan besi. Bahkan istilah relau ini menggambarkan satu masa dulu. Di sini ialah tempat perusahaan besi yang terbaik. Bahkan dikatakan di Damascus, walaupun di distortion disebut Damascus, mereka sebut besi yang terbaik Besi Damascus Bukan Damascus, Demarcus Demarcus maksudnya besi daripada timur Yang diambil daripada Kawasan India Timur Dan India Timur Di alam raya Kita masih dapat lihat bagaimanakah Pusat besi dalam kolor yang kelima Bahkan kajian arkeologi di Kedah Masih kita dapat biji-biji besi Yang digunakan dalam peperangan Ataupun untuk tujuan um, uh, peperangan. Di sini kita lihat masih dapat disaksikan tapi saya gunakan di dalam slide saya masih masih ada. Dan satu masa dulu dunia bertumpu ke sebelah timur yang mereka sebut sebagai kalah. Kalah dan ada istilah bernama kalah ini Dapat dapat kalah. Kalah ini dalam konteks etimologi kita dapat tiba bahawa nama asal kedah ialah kalah. Kalah ialah nama kedah yang asal. Apabila kedah memeluk Islam, maka umat Islam mengubah nama kalah kepada koda. Oleh sebab itu istilah kalah kalah ini sangat terkenal dalam sejarah lepas, khususnya kerana besi yang dipunyai oleh kedah. Apabila raja pertama kedah telah memeluk Islam. Umat Islam mengubah nama kalah. Kalah ialah nama yang negatif. Ditukar menjadi qadah. Qadah ialah tempat mangkuk nasi dan daripada kalah diubah menjadi kedah. Sampai hari ini kita lihat sejarah kalah masih tercatat dalam sejarah Islam. Khususnya ialah untuk mendapat besi yang mereka sebut sebagai kalai. Kalai ialah kedah dalam konteks lama. Dan di sini kita lihat besi untuk buat pedang dan mereka percaya bahawa besi yang digunakan oleh tentera Islam Saladin Al-Yubi datang daripada Kedah Ia disebut sebagai kalah Dan inilah kekuatan sejarah untuk menunjukkan bahawa Kita pernah membentuk satu teknologi, satu masa Dalam kurun yang pertama sampai kurun yang ke-6 Dan kita adalah pembekang besi terbaik dunia Walaupun sejarah barat menyebut Damascus maksudnya Damsyik tetapi ahli sejarah mengatakan nama asalnya Dimakas maksudnya lah di kawasan Asia Timur ataupun di India Timur dan hari ini kita temui kawasan itulah di kawasan Jeniang ataupun di kawasan di Lembah Bujang yang masih dapat kita saksikan perusahaan besi yang besar satu masa dulu salah satu daripada pedang Rasulullah yang dirampas dalam satu peperangan namanya pedang Qal'in dan oleh sebab itu ahli sejarah berbincang daripada manakah asalnya kalau ini walaupun tidak dapat kita pastikan bahawa dia adalah merujuk pada kedah kalau ini tetapi pedang ini dirampas dalam peperangan Dan akhirnya dipunyai oleh Rasulullah Dan sekarang tersimpan di di Istanbul Di di Museum Tokkepa Yang masih kita dapat saksikan bahawa Sejarah kekuatan peperangan menggunakan besi Lebih, -lebih lagi besi yang diimport daripada Timur Masih mempunyai sejarah yang agung Termasuk dalam sejarah Islam Yang kita saksikan Peperangan Rasulullah demi peperangan Salah satunya lah pedang yang kita sebut sebagai kalai. Inilah yang dijangkakan, yang dipamerkan di di museum di Istanbul yang dipunyai Rasulullah dalam peperangan Bani Qunayqah. Dalam peperangan Bani Qunayqah, satu pedang dirampas dan di di bilik ke Rasulullah namanya pedang kalai. Walaupun tidak dapat dibastikan kalai ini datang daripada pedang kalah dan kalah merujuk pada kedah lama tetapi ada sejarah Ada yang cenderung mengatakan bahawa besi ini datang dari Selatan Timur Dan asalnya daripada India Timur India Timur dalam konteks uh, sejarah yang lampau Dalam Islam, Islam ialah di alam Melayu Alhamdulillah zubillah khali Nabi Wa min dunihim la Wa Wa Wabarakatuh fi kubisya fi wa barikum wa antum la Surah Al-Anfal. Dan dalam ayat ini Allah mengatakan bersedialah kamu dengan segala kekuatan daripada kuda yang tertamat supaya menakutkan supaya menakutkan musuh kamu dan musuh yang lain yang kamu tidak tahu tetapi Allah mengetahui mereka dan apa yang kamu nafkahkan sesuatu daripada untuk jalan Allah Maka Allah akan sepenakan balasannya Dan kamu tidak akan dizalimi Itulah tuan-tuan kita lihat Perbincangan kita inilah tentang besi Yang saya sebutkan tajuk kita adalah Ferum 57 Nama saintifik untuk besi Dan besi adalah kekuatan yang sangat kuat Sebagaimana yang kita baca dalam surah Al-Hadid tadi Hari ini kuda tidak relevan barangkali Perperangan menggunakan kata kebal Menggunakan logistik moden, dan kita lihat hari ini ialah peperangan yang menggunakan teknologi besi. Walaupun mereka ialah F-22, F-23, SU-57 yang dibina oleh Rusia, mereka menggunakan besi sebagai komponen utama. Dan besi ialah alat peperangan yang Allah sebut Wa'indu Masatul Minkuah. Dan bersedialah kamu daripada kekuatan peperangan daripada kuda dalam konteks sekarang ialah logistik peperangan yang moden. Kita lihat peperangan ataupun pertandingan antara Sukhoi 57 dengan Eurofighter ataupun Typhoon yang dibina oleh Eropah. Ialah simbol kekuatan teknologi peperangan hari ini. Begitu juga dengan penangkis mesal umpamanya Patriot yang digunakan oleh Amerika dan S-400 oleh Rusia, ialah menggunakan besi. Besi ialah kekuatan dalam peperangan moden hari ini hatta dalam peperangan moden hari ini kita masih menjadikan besi sebagai komponen utama dalam peperangan. Walaupun senjata nuklear diperkenalkan oleh negara moden hari ini. Kita lihat bagaimanakah Rusia mengancam United Kingdom dengan senjata nuklear mereka yang disebut syaitan. Tetapi komponen utama mereka masih lagi dalam konteks besi. Walaupun yang aktif ialah radioaktif, tetapi masih lagi besi sebagai komponen utama dalam peperangan. Dan inilah kita lihat saya tidak dapat tunjukkan gambar di sini. Gambar syaitan yang diguna, yang di-develop oleh Rusia merupakan senjata yang tercanggih hari ini. Dan dijangkakan simulasinya, simulasinya sekiranya syaitan ini yang merupakan senjata nuklear ini dilepaskan di Liverpool, mereka jangkakan pulau British akan tenggelam hanya tinggal kenangan dan itulah kekuatan yang dijangkakan oleh peperangan modern hari ini. Satu yang saya peperangan Perperangan ini lah perperangan teknologi Dan yang lebih menakutkan ialah Perperangan yang dikaitkan dengan nuklear Sejata-sejata moden, Yang menggunakan kekuatan ini Terdapat negara maju yang kita dapati Antaranya lah negara-negara Yang mempunyai teknologi ini Sangat menakutkan sekiranya teknologi ini Digunakan dalam dunia modern hari ini Dalam konteks ini juga Allah mengatakan tadi wanza dan hadid api besi shade dua mana pun jenis dan kami turunkan besi itu dan dalam besi itu ada kekuatan yang sangat kuat dan manfaat pada manusia selain daripada kekuatan besi untuk teknologi peperangan kita lihat badan kita komponen badan kita juga sebahagian daripada ion daripada besi dalam hemoglobin kita terdapat komponen besi dan sekiranya darah kita ataupun kita terkena penyakit anemik ataupun penyakit kekurangan darah merah maksudnya kekurangan hemoglobin yang di dalamnya ada besi maka kita menjadi lemah kekuatan besi di dalam makanan kita juga ada hubungan dengan kekuatan yang terdapat dalam hemoglobin dalam konteks ini kita lihat besi memberi kekuatan pada manusia darah kita adalah komponennya lah antaranya lah iron dan khususnya untuk dalam hemoglobin bagaimanakah kekuatan darah kita masih lagi ada hubungan dengan besi ataupun ion besi ataupun garam besi yang terdapat di dalam badan kita dan kekuatan yang Allah turunkan besi ini sangat luas. Bukan saja dalam peperangan tetapi juga dalam konteks makanan besi ialah kekuatan. Dan subhanallah. Mereka yang terkena penyakit anemia, anemix ialah penyakit kekurangan darah merah yang berpunca daripada kekurangan besi dalam darah. Dan Besi ialah kekuatan yang Allah turunkan untuk manusia sebagaimana yang kita sebut dalam hadis tadi. Dalam konteks ini kita cuba lihat dalam konteks kesihatan kita. Dalam konteks kesihatan kita, sayur-sayur yang terdapat besi dalamnya menjadi tema utama dalam antara sayur yang paling banyak besi dalamnya ialah antaranya lah brokoli, dalam sprout ataupun dalam spinach Bayam dan kacang-kacang Itulah kandungan besi Yang boleh menguatkan badan manusia Dalam konteks hemoglobin dan kekuatan tulang Sekarang kita lihat Di antara Daging jugalah sumber besi Sebagaimana yang saya Nyatakan dalam senarai ini Walaupun saya tak dapat tunjukkan kepada tuan Termasuklah haiwan dan juga daging Menjadi sumber kekuatan manusia Iaitu besi yang digunakan oleh badan manusia sekarang kita lihat Apakah maksud Anzalna dalam konteks ayat tadi Dalam konteks yang lama Mereka mentafsirkan Kami turunkan besi itu dengan konteks Kami ciptakan besi Sebab ahli tafsir tidak pernah terfikir Bahawa besi turun daripada langit Dan Mujizat Al-Quran mengatakan bahawa Kami turunkan besi daripada langit Wazan al-Hadid Kami turunkan besi Dan sebelum ayat yang sama Allah mengatakan kami turunkan kitab turun kaki tak daripada langit dan begitu demikian juga lah ada mengatakan kami turunkan besi daripada langit dan inilah makjizat agung yang kita sangka bahawa besi ini bermula dalam bumi sedangkan inilah satu perkara yang cukup ganjil sebab dalam bumi kita lebih tua daripada sistem solar-solar kita sebab besi yang terdapat dalam teras bumi kita mempunyai esotop 57 sebagai tajuk pada perjalanan kita ini yang tujuh ini lebih tua daripada matahari dan seluruh sistem matahari. Bagaimanakah kita untuk menjasifikan besi terjadi dalam, bumi? Tak mungkin. Sebab untuk membentuk satu atom besi sebagaimana seperti tadi, dia memerlukan tenaga yang lebih besar daripada koleksi seluruh tenaga yang ada dalam di dalam solar system. Dan ini tidak mungkin besi terjadi dalam solar system. Dan oleh sebab itu, teori baru mengatakan bahawa besi datang daripada outer space. Maksudnya dia datang daripada langit yang sebenarnya langit. Bukannya datang daripada bumi yang kita sangka sama ini. Dalam konteks ini ada satu hadis. Yang disebut oleh Imam Qutubi dalam tafsirnya. Dia mengatakan bahawa Inna Allah anzala al minas sama. Allah menurunkan empat perkara daripada langit. Ini turun daripada langit. Pertamanya ialah Al-Hadid. Al-Hadid. Dalam hadis ini yang dibayarkan oleh Imam Qutubi Walaupun Imam Qutubi tidak menyatakan taraf hadis ini Empat perkara yang Allah turunkan daripada langit ialah Al-Hadid, besi Anar, api Walma, air daripada langit Dan milh, ialah garam Allah turunkan empat perkara ini pada langit Pertamanya ialah besi, api, air dan garam Sekiranya hadis ini sahih Dan begitu juga lah pandangan saintis hari ini mengatakan air bukan berada berasal daripada bumi. Kita mengatakan air hujan turun daripada awan. Itulah apa yang berlaku sekarang. Tetapi asal air ialah daripada outer space. Dan air yang ada di bumi kita ini, kita lihat komponen H2O, komponen hidrogen ini menggunakan kebanyakan isotop H2. Maksudnya dia lebih tua daripada air di langit. Air yang terdapat di bumi lebih tua daripada air yang terdapat di kawasan matahari. Dan sekarang saintis tidak dapat menjawab bagaimanakah air yang kita minum ini lebih tua daripada sistem matahari sendiri. Maksudnya air bukan terjadi di bumi. Air turun daripada langit dan langit yang kita masukkan awan itu sebenarnya bukan awan tetapi angin langit daripada outer space dan itulah yang saya ingin bincangkan di sini. Dari segi pandangan saintifik mengatakan bahawa air besi bukan berasal daripada air daripada bumi tetapi daripada outer space. Mereka cuba lihat daripada exoplanet, exoplanet besi ini antaranya 57, 58, 59 ini tidak ada dalam sistem matahari. Maksudnya dia lebih tua daripada sistem matahari. Dan sekarang teori harus diubah. Pada mulanya mereka mengatakan bumi ini usianya 3 bilion tahun. Dan langit adalah 15 bilion. Dengan penemuan besi yang lebih tua daripada sistem matahari ini, maka sekarang teori saintifik mungkin berubah sebab usia bumi sangat-sangat tua. Lebih lagi apabila kita melihat esotop besi yang terdapat dalam bumi, dalam pusat bumi, jauh lebih tua daripada sistem solar sendiri dalam sistem galaksi yang kita berada dalam Milky Way ini lebih tua daripada Milky Way dan teori ini harus diajas kembali. Tentu yang semati, kita lihat dalam Al-Quran menurunkan banyak kalimah anzalna dalam bentuk diturunkan ataupun dalam masuk menciptakan ataupun Allah menciptakan Walaupun bagaimanapun besi ialah dari segi komponen dia adalah daripada bintang yang sudah mereput dan sangat indah bagaimana yang Allah sebut wanzana wanzana mana tadi tapi bahasa dan kami turunkan besi yang punya kekuatan di dalamnya inilah sebahagian daripada perjalanan kita hari ini walaupun kita tidak kondusif hari ini sebab elektrisiti telah tidak ada bagi para mereka yang mengikuti secara kita secara langsung dan saya sekarang membincangkan tentang besi kita lihat besi atom yang disebut sebagai ferrum 56 dan isotopnya antaranya 57 58 iaitu berat atomnya dan kita lihat elektronnya sebanyak 26 mengelilingi proton yang sentiasa bergerak dan benarlah Allah mengatakan subhanallahi ma fis sama bertasbih pada Allah seluruh yang ada langit dan bumi di dalam atom besi terdapat elektron yang sentiasa bertasbih dan oleh sebab itu setiap atom daripada oksigen daripada hidrogen yang yang paling simple kepada yang paling kompleks semuanya dikelilingi oleh elektron sebagaimana planet mengelilingi matahari demikianlah elektron mengelilingi protonnya dan masing-masing menggunakan satu desain yang sama dalam bentuk makro dan mikro dan ini menunjukkan bahawa dia diciptakan oleh Allah yang satu sistem perjalanan langit yang sama seperti perjalanan dalam elektron yang sangat kecil ataupun apa yang berlaku dalam planet kita menggambarkan ketiga-tiga menggambarkan sistem yang sama yang ditabirkan oleh Tuhan yang sama. Itulah bagi mereka yang mengkaji tentang atom, kekuasaan Allah dan keadaan Allah. Besi ialah satu yang paling stabil dalam alam semesta kita. Dan oleh sebab itu, jumlah tenaga untuk membentuk sebuah atom besi tidak mungkin dapat diciptakan dalam sistem solar sebab jumlah energi dalam sistem solar tidak dapat menandingi energi dalam sebuah atom besi dan subhanallah. Dan subhanallah inilah Seluruh alam semesta sedang bertasbih Termasuklah langit di atas yang mega Termasuklah elektron yang sangat kecil Masing-masing berputar dalam bentuk kanan ke kiri Anticlockwise Dan langit berputar dalam bentuk anticlockwise Kita ber bertawaf dalam bentuk anticlockwise Seluruh sistem alam semesta bergerak dalam anticlockwise Ini kita panggil orientasi yang positif tetapi British, dia sistem terbalik dengan sistem Sadatullah. Dalam Islam, kita berjalan sebelah kanan, British mengajak kita berjalan sebelah kiri. Jam kita daripada kanan ke kiri, anti-club wise, dia cipta jam yang sonsang iaitu club wise sekarang daripada kiri ke kanan. Sistem yang dicipta oleh British bercanggah dengan seluruh sistem, solar system. Dan sistem yang diikuti oleh seluruh alam semesta, bercanggah dengan apa yang dilakukan oleh British. Dalam amalan kita, Rasulullah mengatakan kita melakukan dengan dengan kanan yang baik. Hadis hari yang jelas, setiap yang baik kita mulakan dengan kanan. Kita melangkahkan dengan kanan. Tapi British datang menukar sistem ini. Bila ada kawat, dia kata dari kiri cepat jalan, kiri. Sekarang di Malaysia kita jalan sebelah kiri. Seluruh dunia berjalan sebelah kanan. Kenapakah seluruh kontinental berjalan sebelah kanan? sebab pengaruh Islam yang bertapak di Sepanyol. Sepanyol diajar supaya kita berjalan sebelah kanan. Di Perancis jalan sebelah kanan sistem Islam. Dan seluruh Eropah berjalan sebelah kanan. Tapi British datang anti sunnatullah. Dia mengajar kita sebelah kiri. Memulakan dengan kiri. Positif sebelah kiri sedangkan sunnatullah ialah daripada kanan ke kiri. Ialah sistem positif yang sebenarnya. Jam kita juga terbalik daripada sunnatullah. Apabila kita perhatikan perjalanan elektron dan sebagainya Sunatullah itulah yang dilalui oleh seluruh ciptaan Allah Dan itulah seluruh alam semesta sedang Tuan-tuan yang -tuan semati gambar-gambar di sini saya tidak dapat kongsi dengan tuan-tuan Dan apa yang menarik di sini ialah Daripada manakah asalnya besi sebagaimana yang kita sebutkan tadi Dan ini mencabar teori yang mengatakan bumi lebih muda daripada langit sebab komponen dalam bumi ini jauh lebih tua daripada langit. Demikian juga air yang kita minum ini jauh lebih tua daripada sistem matahari kita. Maksudnya air ini datang bukan dalam sistem matahari, bukan daripada awan tetapi memang daripada langit. Sebab tidak mungkin air ini terjadi dalam sistem solar sistem. Sebab air ini ada isotop H2 dan air ini sangat tua. Dan tuan-tuan yang -tuan saya mati, kalau kita lihat Ferrum ada empat esotop Atau tiga esotop Esotop 54 Esotop 57 58 Dan yang paling banyak dalam alam semesta kita ni Esotop 58 Ialah di bumi Dan ini membatalkan teori Yang mengatakan langit lebih tua daripada bumi Bumi lebih tua Dalam konteks besi yang terdapat Di pusat bumi kita Esotop ini menggambarkan dia lebih tua dan dia bakal mengubah sistem teori yang mengatakan langit lebih tua. Dan inilah yang sedang dibincangkan oleh sains Islam. Dan subhanallah, dalam al-Quran banyak menceritakan tentang besi. Dan antaranya ialah qolqonuh Hijratan au hadida. Atau Ut -ut atuni Zubaral hadid dalam kisah Zulkarnain membina empangannya atau temboknya menggunakan Zubaral hadid. Yaitu besi yang dicairkan. Dan itu kita temui di kawasan Georgia sekarang Di kawasan Rajasthan Tembok yang dibina oleh Zulkarnai Menggunakan komponen besi dengan tembaga Dan di dalamnya ada aspal Aspal, tembaga dan besi merupakan komponen yang terbaik untuk bangunan Oleh sebab itu sekarang kita lihat dalam arkitektur Dalam arkitek Bangunan yang terbaik empangan yang dibuat di Amerika runtuh Apabila dia tidak ada komponen aspal tembaga dan besi sebab dalam surah Al-Kahfi menceritakan empangan yang dibuat atau tembok yang dibuat oleh Zulkarnain menggunakan menggunakan besi dan tembaga dan kajian arkeologi menemui mereka menggunakan aspal. Komponen ini untuk mengikat bangunan yang paling tinggi dan Amerika membuat empangan yang pecah bagi China membuat pecah dan mereka mencari bahan terbaik ialah campuran besi, tembaga dan aspal. Itulah yang dipelajari dalam kisah-kisah yang dikaitkan dengan Al-Quran dalam Al-Hadid dalam Al-Quran yang banyak menceritakan tentang ciptaan keindahan ciptaan Allah. Begitu juga dengan ciptaan langit dan bumi yang saya sudah sempat untuk menceritakan di sini. Dan kita lihat komponen matahari kita. Dan komponen matahari kita tidak ada komponen besi. Maksudnya matahari lebih muda daripada bumi kita. Di dalam komponen matahari, besi kalau ada pun sangat-sangat sedikit. Yang kebanyakan dalam matahari kita Kepunyai adalah hidrogen dan helium Iaitu unsur yang paling muda Unsur yang paling muda terletak di matahari Maksudnya bumi kita jauh lebih tua daripada matahari Yang teori sebelum ini mengatakan matahari lebih tua Tersalah sama sekali dalam konteks kajian astrofizik Dalam kosmologi Dalam astronomi Mereka telah tersalah mengatakan matahari lebih tua daripada bumi Buktinya bumi jauh lebih tua sebab komponen besi yang terdapat dalam kom, dalam perutnya menggunakan esotop yang pelbagai yang di matahari sedikit pun tidak ada mata besi. Tuan-tuan yang semati, inilah kajian yang dilakukan oleh saintis Islam yang kita bincang inilah dalam konteks sains Islam. Dan komponen sebuah matahari sekarang ialah yang paling banyaklah helium dan hidrogen. Komponen asal matahari ialah hidrogen yang kemudian bertukar menjadi helium Kemudian hanya ada 0.1% daripada oksigen, karbon, magnesium, ferrum dan silikon. Maksudnya bumi jauh lebih tua daripada matahari. Teori yang sebelum ini mengatakan langit lebih tua daripada bumi. Tercabar dengan penemuan esotop besi dalam perut bumi. Demikian juga kita lihat dengan esotop air. H2O. Kita melihat bahawa air yang kita minum ini bukan H satu proton satu elektron tetapi satu proton dua proton satu elektron maksudnya dia dua H H satu hidrogen dua dan ada H satu yang tiga maksudnya air ini sangat sangat tua subhanallah apabila kita temui H satu dalam air ini mengubah segala teori astrofizik tuan-tuan yang terlibat dalam astrofizik ada teori-teori yang dikaitkan dengan usia bumi dan langit sekarang semua tercabar apabila kita temui air kita ada esotop yang sangat tua. Dari manakah asal air ini? Dan Allah mengatakan dia turunkan dari langit. Pada mulanya kita sangka dia turun pada awan. Hari ini kita dapati bahawa dia datang daripada outer space. Daripada luar angkasa yang masuk dalam ruang ozon dan air berasal daripada langit yang sebenarnya. Allah mengatakan Allah turunkan air dari langit. Kita sangka daripada awan sebenarnya benar-benar dari langit. Itu sebab usianya sangat tua Dan subhanallah inilah Kajian yang kita sebut Dalam kajian sains Islam hari ini Yang sekarang sedang berkembang Menyebabkan saintis Eropah Sangat tertarik dengan ayat tadi Sebahagian mereka meluk Islam Dengan melihat bagaimanakah Kejadian besi dalam konteks ini Kita lihat Besi berasal daripada teras bintang Bintang yang sudah mereput Maka terasnya ialah bertukar menjadi logam yang lebih berat termasuklah besi maksudnya besi ini berasal daripada langit bumi kita ini dengan langit daripada sumber yang sama langit dan bumi asalnya daripada paduan yang sama itulah sebab kita lihat bumi kita usianya sangat tua dan mereka mengkaji bagaimanakah besi sampai ke bumi dan ini kita lihat bahawa apabila bintang telah meletup, maka teras bintang telah tersebar dan ini dipanggil bintang neutron yang kemudian sebahagian masuk ke bumi dan itulah teori yang disebut oleh saintis. Dan Allah mengatakan wazanal hadid. Kami turunkan besi daripada langit. Subhanallah. Inilah keagungan ilahi dalam ciptaannya. Bagaimanakah besi yang sangat tua berada dalam perut bumi? Di atasnya ada tanah yang sangat lembut. Di dalamnya ada besi yang sangat-sangat kuat. Sehingga teori yang mengatakan bumi lebih muda daripada langit tercabar dengan penemuan besi yang banyak tadi. Dan sekali-sekala kita lihat ada meteorit yang jatuh daripada langit ke bumi. Yang besi ini juga mempunyai usia yang sangat tua. Oleh sebab itu dalam kertas air tadi, Allah mengatakan Wanzalna minas sama'i ma'an bikarimin faksa nafil adib wa inna 'ala zahabi billahu qadirun. Kami turunkan daripada langit air. Langit ini selama ini kita sangka awan. Sebenarnya kita lihat kajian saintis mengatakan bahawa air ini datang langit yang sebenarnya. Dan penemuan dalam astrofizik mengatakan bahawa much of as water is older than the sun. Air yang kita minum ini jauh lebih tua daripada matahari dan sistem solar kita. Termasuklah galaksi yang kita tinggal ini, air lebih tua. Tidak mungkin air terjadi di awan. Tidak mungkin air terjadi dalam sistem solar. Dan kita lihat esotop yang sebutkan tadi isotop yang sangat tua. Hidrogen isotop yang kita panggil H2 tadi, H3 ialah air yang kita minum sekarang. Dan H2O, hidrogen yang kita minum ini hidrogen 18. Bukan hidrogen 16. hydrogen 16. Hidrogen 18 bersama isotop 3, H3. Dan ini sangat-sangat tua. Dan Allah mengatakan dia turunkan air daripada langit. Dan itulah sebahagian daripada kajian yang dilakukan oleh saintis muslim dan demikian juga emas daripada mana asalnya emas juga mereka berpendapat daripada teras bintang yang telah meruput matahari kita belum meruput dan oleh sebab itu tidak mungkin ada emas di matahari kita dan emas ini datang daripada neutron ataupun daripada bintang neutron yang telah meruput dan inilah yang kita padankan di antara wahyu dengan kajian saintifik yang ada sekarang Kadang-kadang kita melihat di langit kita ada bintang mereka yang kita panggil meteorite. Dan dia sebenarnya sebuah bintang telah pecah. Dan terasnya telah berubah menjadi menjadi logam yang sangat-sangat berat termasuklah tembaga, copper dan emas, silver dan kita dapat lihat warna menentukan logam apakah yang melayang di utara kita. Kita lihat bagaimana meteorit yang jatuh ke bumi mempunyai spektrum cahaya yang berbeza. Kalau kopak maksudnya biru. Kalau barium waktunya hampir biru kehijauan. Kalau besi warnanya merah. Dan kalau nitrium maksudnya, maksudnya kuning. Dan kita dapat pastikan bahawa bintang yang kita lihat melayang di udara membawa logam berbagai-bagai logam dan itulah sebahagian daripada keagungan ciptaan Allah. Berlian, karbon. Karbon yang sangat stabil. Didapati bahawa di langit kita penuh dengan belian Oleh sebab itu belian bukan terjadi daripada bumi Sangkaan kita setakat ini belian terjadi bumi Salah Belian jatuh daripada langit Oleh sebab itu kebanyakan logam dan juga belian yang kaven ini Masih turun daripada langit Dan kita bersama dengan paduan langit inilah Antara bumi yang sangat tua usianya Dalam konteks ini Allah menceritakan bahawa Demi bintang apabila dia jatuh Dan inilah sebahagian Daripada bintang Dalam konteks astrofizik Dalam bentuk kosmologi Mengkaji tentang bintang yang mereput Dan itulah sumber kepada Logam yang kita ada di bumi Saya ingin berkongsi tuan Hayat sebuah bintang Bintang asalnya Tidak ada Kemudian Allah ciptakan bintang Di langit usia yang sangat muda dalam bentuk spektrum kita dapat lihat warnanya masih biru. Menunjukkan dia adalah usia yang masih muda. Kemudian kita lihat ini gambar spektrum yang diambil oleh NASA. Sayang, tuan-tuan tak -tuan boleh lihat gambar di sini. Inilah galaksi yang diambil oleh NASA. Apabila kita besarkan koleksi bintang di sebuah galaksi, dia ada berbagai spektrum. Ada yang warna biru, maksudnya bintang baru dilahirkan. Maksudnya dia masih bentuk bentuk nebula. Kemudian bertukar menjadi putih Menjadi kuning Merah Dan akhirnya bintang pecah Ketika dia warna merah Dia disebut sebagai red giant Dan matahari Satu masa dia akan Bertukar menjadi red giant Kata saintis Yang berakhir dengan kehancuran matahari Saintis melihat spektrum matahari sekarang Berbentuk kuning kemerahan Maksudnya Matahari sudah mengalami masa terakhir perkembangannya. Sekiranya sudah menjadi merah sepenuhnya, dia akan kembang dan dikatakan matahari akan sampai ke bumi. Dan akan meletup dan hancur. Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, idza syamsukuwirat, apabila matahari padam. Wa kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh bertaburan. Woi zal Biharpojrats apabila lautan kering kontang dan saintis mengkaji perkara yang sama. Mereka dapati bahawa matahari sekarang membakar ribuan, jutaan, bilion tan sesat untuk memberikan kita cahaya percuma. Dan setiap yang terbakar pasti akan habis bahan bakarnya. Just matter of time. Dan matahari pasti akan habis bahan bakarnya. Dia telah membakar jutaan tahun lepas dan semakin lama semakin habis bahan bakarnya. Dan kita dapat kira. Dan kita dapat modelkan dengan panel exponential. Apabila kita ada satu komponen yang sangat besar terbakar dan kita belajar di sekolah dulu tentang hukum Newton yang dia akan reduce exponentially negatively. Dan matahari juga demikian halnya. Dan di sini saya ada rumus yang menyatakan bahawa Apabila kita benda yang terbakar dn dt equals minus lambda q dan sekiranya kita selesaikan dn over q dn over q equals minus lambda dt kalau kita integrate kita dapat log atau kita dapat log q equals minus k t plus c ataupun k, k qt equals q naught e to the power of minus lambda t. Let t tends to t naught, then qt tends to zero definitely. Matahari akan padam, matematik, matematik kata. Matematik, matematik mengatakan matahari pasti padam. Sebab dq di dt, di dia akan berkadar dengan minus k q. Dan t inilah yang kita tak tahu. Matahari akan padam, bintang akan padam dan besi yang kita terima di atas bumi ini ialah satu bintang yang sudah musnah dan Allah mengatakan wasama wa tarik demi langit yang mempunyai bintang tarik wama adra kama tarik apa yang kamu faham tentang at-tarik an-najm ats iaitu bintang yang cahaya yang menusuk saintis muslim mengatakan bintang yang sudah hampir mati terasnya mengeluarkan cahaya yang sangat terang yang menembusi dan dia akan berkumpul satu tempat yang disebut sebagai black holes. Black holes ialah kubub yang besar di atas langit yang mengumpul seluruh neutron bintang yang sudah mati. Daripada sinilah besi dihasilkan. Maksudnya besi sangat tua yang terhasil daripada bintang yang sudah mereput. Sekarang bagaimanakah besi ini berada dalam dasar bumi Dan itulah kenda Allah Itulah kenda Allah yang besi berada dalam dasar bumi Maksudnya bumi kita sangat-sangat tua Bercanggah dengan teori astrofizik yang dibina setakat ini NASA membuktikan teori fizik yang di-establish selama ini palsu. Kembali pada Al-Quran Dan Allah menceritakan bagaimanakah Ayat yang saya tidak sempat baca tadi Menceritakan bagaimanakah ciptaan langit dan bumi Yang kita harus gandingkan dengan side by side Antara sains dengan wahyu Supaya kita Muslim Islam mendapat gandingan yang sempurna Tonton yang semati Bintang yang disebut Najma Al-Sakir Ialah bintang neutron yang hampir hancur Dia mengeluarkan pancaran yang sangat tajam Dan itu sebab kadang-kadang komputer menamakan neutron di bawahnya Mengambil sempurna bintang yang sangat kuat Powerful ini dan itulah yang kita sebut tentang asal usul besi. Mereka berkumpul di ada yang mereka sebut black holes dan Allah menyatakan fala uqsimul hunnas al jawar Di sini kita lihat ahli tafsir yang lepas mengatakan wallahu alam apakah yang Allah maksudkan dengan ayat ini? Allah mengatakan fala uqsimul hunnas aku bersumpah kata Allah dengan al khunnas al jawar kunnas Al-Jawar al kunas, yang sukar untuk kita tafsirkan. Tetapi pentafsir moden hari ini mereka mengatakan Al-Kunnas maksudnya ialah bintang yang sangat kuat yang melayang tetapi kita tak nampak dia. itu taklah Kunnas. Dan itu sifat bintang yang sudah membentuk neutron kata sebahagian daripada pentafsiran. Al-Jawar al al-Jawar al maksudnya dia laju bergerak. Dal-Kunnas dia menghisap al sebab vacuum kita kita panggil mukannasa iaitu dia menyedut dan itu tepat sifat kepada black hole. Black hole tidak dapat dilihat. Tetapi yang kita dapat rakamkan gambarnya ialah spektrumnya. Bentuk black hole tidak dapat kita lihat, tetapi kita dapat lihat spektrumnya. Dan dia berlari dengan laju dan dia menyedut setiap yang dia lalui. Sekiranya dia melalui bumi, bumi akan termasuk dalam dirinya dan hancur. Dan inilah yang mereka sedang kaji dalam astrophysics Dan hari ini saya berkongsi tatuan Ciptaan Allah yang cukup hebat Dan bersihlah sebagai tema kepada perbincangan kita di sini Dan buat pertama kali black holes dirakamkan oleh NASA Ini gambar black holes yang dirakam oleh NASA Yang pada asalnya teori dan dia benar-benar wujud Dan sifat dia lah Tidak dapat dilihat Yang kita dapat lihat spektrum-spektrumnya Dan dia menghisap semua yang dilaluinya dan itulah yang ditakuti. Tuan-tuan sama -tuan, ya saudari, Malah kali itulah saya berdiri di sini Sebahagai sebab tidak dapat saya tunjukkan gambar, gambar yang cukup menarik di sini untuk kita kenang kembali. Bagaimanakah ciptaan Allah dalam alam semesta supaya kita dapat semakin lama kita melihat, kita akan dapat melihat keagungan Allah dalam ciptanya. Dan itulah sifat ulul albab. Inna fii khalqis samawati wal ardi la ayatin li ulil albab. Allezina tu'minuna billahi wa ma yunazzil minhu ma huwa haqq, wa hum yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum lil akhirati wala ta buk dan mereka ialah kumpulan yang berfikir berzikir tentang janah Allah dan akhirnya mereka menyebut rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka rabbana azabana dan wahatahu aku tidaklah dikau ciptakan sia-sia dajallahlah kami daripada azab mereka dan setiap saintis muslim setiap pelajar muslim setiap pegawai muslim kita mesti berakhir dengan rabbana ma khalaqta hadza Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka innaka antal azabun wa hatta kunti di kau ciptakan ini sia dan jauhlah kami daripada azab neraka dan itulah barangkali sebagai kesimpulan pada perbincangan kita yang tak sepertinya hari ini disebabkan oleh gangguan elektrisiti dan saya minta maaf kerana apa yang saya ini tidak dapat mencapai matlamat yang sepatutnya dan saya sudah dengan wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tasbih wassalamualaikum Uh, sekali lagi ulang Repeat Ya yeah, InsyaAllah Kalau ada masa saya akan repeat sekali lagi Okay Okay insyaAllah